Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kali ini saya ingin membawakan anda menjejaki satu laluan kereta api yang pernah wujud lebih dari 100 tahun yang lalu. Tetapi kini telah hilang dari pandangan dan pengetahuan ramai orang. Ini adalah kisah jejak laluan kereta api dari Bandar Kelang ke Kuala Selangor. Sebelum itu, sekiranya anda belum subscribe channel ini, sila tekan butang subscribe like dan share untuk menyokong channel ini. Perkhidmatan kereta api dari Bandar Kelang ke Kuala Selangor bermula pada tanggal 1 Februari 1913 iaitu dari Jabatan Konot ke Pekan Kapar. Laluan ini bermula dari persimpangan Jabatan Konot di tepi Sungai Kelang yang terletak di Bukit Kuda. Jarak perjalanan yang direkodkan dari Jambatan Konot ke Stesen Kapal ialah sejauh 11 batu 62 rantai atau bersamaan dengan 18.95 km. Kini, kawasan pemulaan laluan tersebut adalah sebahagian dari Jambatan Kereta Api Konot dan Jalan Datuk Mahmat Sidin dengan jarak lebih kurang 1 km. Dari Jalan Datuk Mahmat Sidin laluan ini bersambung ke persimpangan jalan landasan jarak jalan landasan ini adalah sejauh 2 km di penghujung jalan landasan ini jejak laluan diteruskan dengan membelok ke kanan ke jalan bukit kuda tetapi jejak laluan ini hilang beberapa ratus meter di kawasan persimpangan ini ini adalah disebabkan kawasan ini telah terbina rumah kedai stesen bas lebuh raya persekutuan serta bulatan pusat bandar Kelang. Jejak laluan kereta api ini diteruskan ke Jalan Melayu. Panjang jalan ini hanyalah sepanjang 230 meter. Malangnya, di sini saya tidak berjumpa dengan papan tanda Jalan Melayu. Nama Jalan Melayu hanya terdapat di beberapa buah kedai yang meletakkan nama jalan pada alamat di papan tanda kedai mereka. Seterusnya, jejak laluan ini bersambung ke Jalan Gohok Huat. Jarak perjalanan di sepanjang Jalan Gohok Huat ini ialah sejauh 3.1 km. Jalan Gohok Huat ini berakhir di persimpangan Jalan Pintasan Selat Kelang. Saya teruskan perjalanan dengan melintasi Jalan Pintasan Selat Kelang dan masuk ke Lorong Bakti 1 jarak lorong ini ialah sejauh 300 meter sehingga menemui jalan mati. Di sini, jejak laluan kereta api ini juga telah hilang oleh kerana terdapat kawasan perkilangan dan juga lebuh raya Syapadu. Jejak laluan yang hilang ini dianggarkan berjarak setengah kilometer laluan ini bersambung semula di jalan kereta api lama di sebelah barat lebuh raya Syapadu. Anda boleh berjumpa dengan papan tanda jalan kereta api lama di sini. Dan anda juga boleh nampak lebuh raya Syapadu serta bumbung kawasan kilang. Panjang jalan kereta api lama ini adalah lebih kurang 700 meter. Dan kini kawasan ini adalah kawasan perumahan. Jalan kereta api lama ini kemudiannya bersambung dengan jalan sekolah berhampiran kawasan sekolah menengah kebangsaan rantau panjang. Sepanjang jalan ini anda akan bertemu dengan kawasan perumahan dan juga kawasan perkilangan. Jalan sekolah ini bersambung semula dengan satu lagi nama jalan kereta api lama. Kita akan berjumpa dengan papan tanda jalan kereta api lama di Kampung Batu Empat Setengah berhampiran dengan masjid Kiai Haji Abdullah Omar. Hampir 2 km dari masjid tadi, anda akan bertemu satu kawasan berselekoh berbentuk U dengan satu kesan sejarah yang masih tidak diketahui ramai di sini terletaknya kesan tinggalan binaan jambatan kereta api lama di anak sungai puluh iaitu jambatan George Derry Russell. Bagaimanapun agak sukar untuk menghampiri kesan binaan ini kerana terdapat kilang dan sungai yang berselut. Jadi saya terpaksa menggunakan drone untuk merakam visual ini. Semasa penggambaran ini dibuat, terdapat abang kawasan berwarna putih dan bersayap yang menjaga kawasan ini untuk mengelakkan pertembungan dengan burung bangau ini saya tidak dapat merakam dari jarak paling dekat dan hanya mampu untuk zoom dari jauh saja selepas di zoom kita boleh lihat dengan lebih jelas kesan tinggalan jambatan kereta api tersebut Melalui visual dari udara ini kita boleh lihat laluan kereta api ini pada asalnya adalah lurus apabila melalui jambatan ini. Selepas jambatan ini tidak lagi digunakan, laluan ini menjadi jalan raya berselekoh berbentuk U. Di penghujung kawasan berselekoh ini, kita boleh berjumpa dengan dua papan tanda nama. Ini adalah kerana nama jalan bertukar lagi dari jalan kereta api lama kepada jalan lapis satu kiri jalan lapis satu kiri ini adalah pendek panjangnya hanya dalam 600 meter sahaja kemudiannya ia bersambung menjadi jalan lapis satu kanan iaitu sejauh 1.1 kilometer beberapa ratus meter di hadapan terdapat persimpangan empat dan nama jalan bertukar menjadi jalan kereta api lama semula seperti yang dinyatakan pada awal video Jarak laluan kereta api dari Jambatan Konot ke Stesen Kapar ialah sejauh 11 batu 62 rantai iaitu bersamaan dengan 18.95 km. Mengikut perkiraan kasar saya menggunakan Google Map, Stesen Kapar berkemungkinan berada di kawasan ini iaitu lebih kurang 5 km dari Sipang 4 yang terdapat papan tanda jalan kereta api lama tadi agak sukar untuk menjumpai tinggalan kesan stesen kapar kerana tiada tanda-tanda tinggalan. Apatah lagi telah terbina struktur lain di tapak asal. Tidak jauh selepas menyejaki secara kasar lokasi stesen kapar, saya terjumpa lagi papan tanda jalan kereta api lama berhampiran tanah perkuburan Islam Pekan Kapar. Saya meneruskan lagi perjalanan menghala ke stesen jeram Menurut catatan dalam internet, laluan stesen kapar ke Jeram mula digunakan pada 1 Jun 1913, iaitu 4 bulan selepas laluan pertama Jambatan Konot ke stesen kapar dibuka. Dalam perjalanan ini, saya bertemu persimpangan tiga jalan kapar. Di sini, jejak laluan kereta api sekali lagi hilang kerana pembinaan laluan jalan kapar yang merupakan jalan utama dari Bandar Kelang ke Kuala Selangor dan Teluk Intan di Perak. Jejak laluan kereta api ini juga hilang dengan pembinaan kawasan perkilangan di utara jalan kapal ini. Kesan jejak laluan kereta api ini muncul semula melalui jalan tanah merah selepas kawasan kilang-kilang tersebut. Untuk sampai ke persimpangan ini, anda perlu memandu melalui jalan kapal dan belok ke kanan ke jalan sempadan Batu 14. Para pembina jalan kereta api ini tentu tidak menyangka bahawa selepas 100 tahun trek kereta api ini dibina oleh mereka. Kini laluan berkenaan berada di bawah pencawang elektrik ini. Dan semasa di dalam perjalanan saya terjumpa satu surau tetapi alamatnya berdasarkan nama jalan kecil bersebelahan surau ini. Selepas hampir 3km memandu dari simpang jalan tanah merah tadi, barulah saya terjumpa satu kilang laminating papan yang meletakkan nama jalan kereta pilama pada papan tanda alamat kilang berkenaan. Kurang dari 100m ke hadapan, barulah saya terjumpa papan tanda jalan kereta pilama ianya bersebelahan dengan kilang laminating papan ini. Saya memandu lagi sejauh 4 km ke utara. Dalam perjalanan ini, terdapat satu tinggalan sejarah yang paling unik dan paling menarik untuk dilawati. Apabila kita lihat visual dari udara ini, laluan kereta api asal telah dilencongkan untuk pembinaan kawasan sekolah kebangsaan jeram Berhadapan dengan pintu masuk sekolah kemasaan jeram ini ialah kesan tapak stesen kereta api jeram. Walaupun ianya hanyalah tinggalan binaan batu-bata dan bongkah batu, anda boleh merasai kualiti kerja yang baik dan kemas dan masih kukuh ke hari ini. Keadaan tinggalan stesen jeram ini masih berada dalam keadaan baik mungkin kerana ianya berhadapan dengan pos pengawal SK Jeram. Mengikut rekod, jarak dari stesen Kapar ke stesen Jeram adalah sejauh 7 batu 63 rantai bersamaan 12.5 km. Jadi apabila saya membandingkan jarak laluan dari jambatan Konot ke stesen Kapar dan dari stesen Jeram ke stesen Kapar dengan menggunakan Google Maps, Kiraan kasar saya berkenaan lokasi stesen kapal sebelum ini juga adalah hampir tepat. Dari pandangan udara, bandar jeram hanya terletak kurang dari 1km dari sekolah rendah ini. Dan dari visual melalui drone ini, bukit melawati di Kuala Selangor turut jelas kelihatan. Dari tapak stesen jeram ini, saya teruskan perjalanan untuk mencari lokasi stesen Asam Jawa. Laluan dari stesen Jeram ke Asam Jawa dibuka pada 1 September 1913 dengan jarak 5 batu 47 rantai bersamaan 9 km. Jejak laluan kereta api ini bersambung pula dengan Jalan Haji Ibrahim dengan sedikit lencongan. Jarak Jalan Haji Ibrahim ini ialah sejauh 2 km. Laluan ini kemudiannya bersambung ke Jalan Lebai Daud sejauh 2.2 km sehingga tiba di SJKC Chung Wah di sasaran. Seperti mana di SK Jeram, jejak laluan kereta api ini turut kelihatan seperti telah dilencongkan untuk pembinaan SJKC Chung Wah ini. Jejak tersebut bersambung melalui kawasan perumahan penduduk tempatan dan hilang sedikit kerana terdapat pembinaan parit. Jalan kereta api ini adalah jalan tanah merah melalui satu laluan bersebelahan ladang kelapa sawit. Jalan ini diketahui amat popular sebagai laluan penggemar aktiviti berbasikal, terutama pada cuti hujung minggu, cuti sekolah dan cuti umum. berdekatan penghujung Jalan Tanah Merah ini adalah satu lagi tinggalan kesan sejarah iaitu Jambatan Besi Pasir Tuntung. Kita boleh lihat ketinggian jambatan ini pada satu gambar lama lebih 100 tahun yang lalu pada ianya mula-mula siap. Ketika itu air belum disalirkan lagi. Untuk sampai ke sini dari SJKC Chung Wah, anda perlu menghala ke pekan kecil sasaran dan membuat pusingan U sebelum meneruskan perjalanan melalui jalan kapal dan belok ke kanan ke jalan Tok Empat Yusof. Jambatan besi ini kini berada dalam keadaannya amat daif dan tidak selamat untuk dilalui oleh kenderaan bermotor. Dalam keadaan sekarang, ianya hanya sesuai untuk pejalan kaki dan pengguna basikal sahaja. adalah amat malang apabila di persimpangan jalan tanah merah dan jalan ta ini kini ianya dijadikan kawasan pembuangan sampah haram dari jambatan pasir tuntung dan jalan tanah merah ini jalan bersambung ke jalan datuk harun menuju ke asam jawa dan melalui jalan kampung tengah berdasarkan pengiraan kasar saya menggunakan google map lebih kurang setengah kilometer sebelum tiba di persimpangan laluan 54 Jalan Kepung, Kuala Selangor. Di sini dipercayai terletaknya tapak asal stesen Asam Jawa. Perjalanan diteruskan lagi menghala ke Kuala Selangor. Laluan dari Asam Jawa ke Kuala Selangor dibuka pada 15 Februari 1914 dengan jarak 4 batu 36 rantai bersamaan 7.16 kilometer. Dari simpang 4 Jalan Kampung Tengah tadi, kita akan melintasi laluan 54 dan seterusnya melalui Jalan Teluk Piah kanan. Jalan ini kemudiannya bersambung dengan Jalan Teluk Piah kiri sehingga ke satu kawasan berselekoh di tepi Sungai Selangor di dalam Google Map. Laluan ini dinamakan Jalan Keretapi Lama. Tetapi di lokasi ini diletakkan papan tanda Jalan Teluk Piah kiri. Adakah di sini terletaknya tapak stesen Kuala Selangor? Hasil pengiraan jarak terdapat kekurangan jarak lebih dari 1 km. Laluan kereta api ini dari stesen Asam Jawa. Ini menjadikan jejak laluan kereta api ini mungkin berakhir di bandar lama Kuala Selangor. Adakah ini laluan lama kereta api tersebut? Di manakah terletaknya tinggalan tapak asal stesen kereta api Kuala Selangor? Saya pernah melawat Muzium Kuala Selangor di Bukit Melawati tetapi tiada maklumat berkenaan stesen kereta api tersebut. Hasil pencarian di internet juga tidak memamparkan apa-apa maklumat berkenaan stesen kereta api Kuala Selangor. Sekiranya ada pihak yang mengetahui di mana lokasi stesen kereta api Kuala Selangor, mungkin pihak berkenaan boleh kongsikan kisah sejarah ini supaya generasi masa kini dah akan datang tahu tentang sejarah laluan kereta api dari Kelang ke Kuala Selangor. Manakala pihak berkuasa tempatan serta Jabatan Warisan Negara sepatutnya melihat kesan tinggalan yang masih ada ini sebagai satu lagi tambahan warisan kebangsaan. Langkah proaktif seperti memasang papan tanda maklumat, membaik pulih kedua-dua jambatan Penjagaan kebersihan, mengemas kini laman web dan sebagainya wajar dibuat kerana ia boleh digunakan sebagai satu lagi tarikan pelancongan baru untuk negeri Selangor. Terima kasih kerana menonton sila tekan butang subscribe, like dan share untuk menyokong channel ini.